Hai semua. Okey, kita bersiaran lagi. Kita meneruskan kita punya PDP di mana jua kita berada. Okey ya, hari ini kita akan uh, membincangkan tentang kepentingan, keanjalan, harga bersama dengan siapa lagi kalau bukan dengan Cikgu Waridah Okey, first kita akan lihat di SKP iaitu kita akan, uh, di SKP yang kita uh, akan kaji ialah 2.2.4 iaitu menerangkan hubungan antara perubahan dalam harga permintaan dengan perubahan dalam jumlah hasil bagi keanjalan yang berbeza baiklah sebelum ni keanjalan ada berapa jenis yang kita dah bincangkan? Yes, dua jenis iaitu anjal dan tidak anjal. Okey, seterusnya dua dua lapan di SKP ialah menganalisis kepentingan keanjalan harga permintaan terhadap perubahan hasil firma dan perbelanjaan pengguna. Okey, kita akan lihat uh, bagaimana kepentingan keanjalan uh, harga permintaan itu ya ini terhadap perubahan hasil firma dan perbelanjaan pengguna dia ada kesan ya baiklah kepentingan uh, perubahan harga permintaan ya yeah, yeah. keanjalan harga permintaan adalah pertama kepada firma ialah itu untuk menentukan perubahan harga bagi tujuan memaksimumkan hasil ya yeah. itu adalah bagi firma so firma dia akan lihat keanjalan harga permintaan sama ada anjal ataupun tidak Anjal. Okey. Jika Anjal telah kita bincangkan dalam topik sebelum ini, jika Anjal dia akan firma akan menurunkan harga kerana apabila menurunkan harga dia akan mendapat hasil yang maksimum ya. Dan jika tak Anjal Perubahan harga yang akan dibuat oleh firma adalah firma akan meningkatkan harga kerana ianya akan memberikan hasil maximum. Okey, masih ingat lagi apa yang dikatakan uh, apa ni keanjalan harga permintaan, apa dia uh, antaranya iaitu apa dia? Peratus perubahan Okey, apa dia? Yes, good. Peratus perubahan kuantiti lebih besar daripada peratus perubahan harga. Manakala tak anjal adalah peratus perubahan kuantiti adalah kurang daripada peratus perubahan harga. Masih ingat lagi yang ini, konsep yang ini? Okey ya, itu adalah konsep yang penting iaitu apabila kita dapat anjal ni dia punya ED lebih dari 1 ya. Kalau tak anjal ED kurang dari 1 satu. Okey, ini revision kita sahaja ya. So, itu yang perbincangan yang sebelum ini. Jadi, bagaimana untuk uh, menentukan hasil? Hasil adalah kuantiti kali dengan ya, darab dengan harga. Okey, setakat itu dapat ya. Okey, kita terus membincangkan berdasarkan kelok kita. Senang ya, mudah untuk kita lihat ya. Okey, yang pertama Cikgu bagi di sini adalah rajah. Ini adalah rajah satu di mana menunjukkan hubungan antara hasil, jumlah hasil dengan permintaan barang anjal. Okey, ini adalah kelok-kelok yang menunjukkan apa? Iaitu yes ya, yeah, yang menunjukkan keanjalan permintaan yang anjal. Kerana apabila kita lihat di sini, ya, yeah, cikgu tunjukkan di sini. Peratus perubahan Q ini ya yeah, lebih besar daripada peratus perubahan P. Ha, yeah. Kalau kita lihat di sini, uh, harga menurun. ya, yeah. So, peng, uh, pengurangan hasil. Tapi apabila kita lihat di sini, berlaku pertambahan hasil yang sebenarnya besar. Sebab kuantiti uh, permintaan adalah bergerak ataupun berubah dengan kadar yang lebih besar berbanding dengan harga. Okay, yeah. Cuba kita lihat di sini apa yang uh, dibincangkan. Penurunan harga dari... RM6 ke RM4. So kita lihat di sini ya, RM6 kepada RM4 menyebabkan kuantiti diminta meningkat, ya. Pada harga RM6 kuantiti adalah 30 unit. Okey, apabila dia menurun kepada RM4, RM4 kuantiti akan meningkat. Kuantiti permintaan meningkat kepada 60 unit. Okey, apa yang kita boleh tekankan di sini adalah jumlah kawasan pertambahan hasil Okey, di sini ya. Ini adalah kawasan pertambahan hasil. Yang ini adalah kawasan pengurangan hasil. Okey, cikgu lorikkan. Jadi mudah kita lihat ya. Okey, ini adalah kawasan pengurangan hasil. Dia menyebabkan harga ya. Okey, ini adalah kawasan pertambahan hasil. Okey, apa yang kita uh, tengok di sini? Mana yang lebih besar? Bagus ya. Kawasan pertambahan hasil adalah lebih besar daripada kawasan pengurangan hasil. Jadi jika anjal kita akan apa? Ya, menurunkan harga ya. Kesannya ialah jumlah hasil meningkat ya apabila anjal. Okey, dapatlah di situ. Okay, sebelum ni kita telah cikgu telah uh, beritahu tadi ya. Jika kita memperoleh keanjalan yang anjal, okay, tindakan firma, ya, firma akan bertindak bagaimana? Firma akan turunkan harga, ya. Kenapa turunkan harga? Sebab apabila turunkan harga, per, uh, kuantiti yang diminta, kuantiti permintaan akan meningkat, meningkat dengan kadar yang lebih sebenarnya. Okay, ya bukti Okay, kita buktikan di sini jumlah hasil has asal okay, ya. bagaimana dapat dapat hasil asal tadi ya iaitu hasil apa dia sama juga harga darab dengan kuant, kuantiti telah uh, kita bincangkan tadi masih ingat lagi kan okey so tengok pada harga RM6 berapa, uh, berapakah hasil ya so pada harga RM6 Tengok, RM6. Okay. Kuantiti adalah RM30. So, jumlah hasil adalah RM6 kali RM30. So, dapat RM180. Jadi, jika anjal, uh, firma akan menurunkan harga. Ya, yeah. Jika kita menurunkan kan harga daripada RM6 kepada RM4. So, kuantiti uh, perubahan apa ni? Kuantiti yang diminta akan mening, meningkat di sini ya daripada sini dia akan ke sini. Okey so sekarang ni jadi berapa? Harga uh, jumlah hasil baru adalah RM4 kali dengan 60 unit bersamaan dengan 240. So nampak tak perbezaan di sini. ya. Ha, yeah. So dari sini dapat tak keuntungan firma tersebut. Yes ya yeah. dia akan dapat keuntungan kerana hasil adalah meningkat ya yeah. iaitu pertambahan jumlah hasil. So kita tolaklah ya 240 yang baru ni ya tolak dengan yang asal. Ha, ya. So kita akan dapat apa? iaitu RM60. Inilah buktinya. Kesimpulannya bagi barang yang permintaannya anjal, penurunan harga barang akan menyebabkan jumlah hasil meningkat. Okey, setakat ini dapat kan? boleh okey kalau tak boleh boleh apa rewind balik ya yeah? okey yang ini kita akan membincangkan bagaimana jika uh, yang kita perolehi uh, keanjalan harga permintaan yang kita perolehi adalah tak anjal iaitu uh, tak anjal keadaan yang bagaimana ha, ya yeah? tak anjal jika kadar peratus perubahan p lebih besar ya yeah? daripada peratus perubahan q ataupun kita katakan peratus perubahan Q ha uh, ya yeah, kurang daripada peratus perubahan P ya okay, yeah. so kita tengok di sini okay, macam tadi juga uh, yang bahagian harga ini ya yeah, kita katakan pertambahan kawasan pertambahan hasil yang atas ni ya yeah. kawasan yang di bawah ini ya yeah. Okey, sekarang kita akan lihat yang besar ini adalah kawasan pertambahan hasil. Mana yang besar? So kita nampak ya. Yang tadi yang bawah tu adalah lebih besar ya. Tapi yang di sini adalah kawasan pengurangan hasil sebab dia berkurang kan. Nah ya, yang sini dia bertambah. Boleh ya kat situ boleh faham ya. Okey. Yang uh, di mana kita lihat perubahannya itu. Okey, berdasarkan rajah 2, ini rajah ini. Okey, kita bincangkan ya keadaan rajah, keadaan keluk tu. Kenaikan harga dari RM4 ke RM8. Ni adalah RM4 ni adalah harga asal. Okey, boleh ya. Harga asal kan dan dinaikkan kepada RM8. Okey ya. So, pada harga RM4, kuantiti adalah 60 unit. Bila dinaikkan, kita tahu ada uh, hukum permintaan adalah negatif. Jika harga dinaikkan, kuantiti permintaan akan menu menurun 45 unit. Tapi sebenarnya menurun dia adalah sedikit berbeza dengan berbanding dengan kenaikan harga. Baik ya. Okey, jadi inilah petak uh, pertama kita lihat di situ. Jadi jumlah kawasan pertambahan hasil, ya. Ni dia, kawasan pertambahan hasil adalah lebih besar daripada jumlah kawasan pengurangan hasil. Ya, Tadi kita lihat di sini, ya. ni pertambahan hasil. Ni adalah pengurangan hasil. Kita tengok mana anak panah kita bergerak. ya. Kesannya ialah jumlah hasil akan meningkat. Kerana kita kita ingat ya kalau tak anjal kita mesti naikkan harga barang tersebut. Jika kita tak naikkan harga barang tersebut, kita akan rugi. Ya. Firma akan rugi. Ya. Di mana buktinya? Okey, buktinya di sini ya. Kita lihat, kita cek betul ke? Okey, kita lihat jumlah hasil has asal ya di mana? RM4 kali dengan eh, 60 unit ya. Hasil adalah harga kali eh, harga darab kuant Apabila kita darab dengan uh, dua unit tersebut ya harga dan juga kuantiti maka kita akan perolehi 240 ya. Manakala harga baru kita naikkan harga tadi sebab ini adalah tak anjal. So kita naikkan harga uh, apabila kita naikkan harga kuantiti akan menu menurun ya daripada 60 akan pergi ke 45 unit Okey ya, pergerakannya di sini. Dan kita lihat berapakah hasil yang baharu. Hasil yang baharu RM8 kali dengan 45 unit. So kita akan dapat RM360. Okey ya. Ni yang kita akan perolehi. Ni yang asal. Baiklah. Daripada situ kita lihat berapakah pertambahan jumlah hasil. Pertambahan atau pengurangan pertambahan ya iaitu kita akan uh, apa ni tolakkan ya jumlah hasil yang baru tolak dengan yang asal so kita akan dapat 120 ya kesimpulannya ni kesimpulannya bagi barang yang permintaannya tak anjal ya kenaikan harga barang akan menyebabkan jumlah hasil meningkat. Jadi, jika tak anjal, Firma ya akan naikkan naikkan harga ya untuk yes untuk tingkatkan hasil. ya, okay, setakat tu boleh dapat ya. Baiklah kita teruskan dengan kepentingan keajalan harga permintaan ini ya di mana Uh, dia juga penting pada kerajaan dalam menentukan polisi cukai dan subsidi sebenarnya ya okey uh, cukai itu akan uh, akan uh, melibatkan pengguna dan juga pengeluar ya bebannya akan terkena terkesan kepada pengguna dan pengeluar dan kita akan sebelum tu kita lihat ya jika anjal ya, anjal kesan cukai ya beban cukai pengeluar adalah lebih besar ya dari uh, kepada daripada beban cukai pengguna so firma akan lebih uh, terjejas ya berbanding dengan pengguna. Okay, jika tidak anjal, jika keanjalan itu adalah tak anjal, beban cukai pengeluar adalah kurang ya berbanding dengan uh, beban cukai kepada pengguna. Ini akan kita bincangkan dengan lebih lanjut ya menggunakan rajah. First kita lihat ya percukaian ya cukai kepada pengeluar. Jika kerajaan mengenakan cukai kepada pengeluar, maka ianya akan meningkatkan kos pengeluaran. Kos pengeluaran akan meningkat. Maka pengeluar akan mengurangkan penawaran. Ya, Maka keluk akan beralih dari SOSO ke S1. S1. Bagaimana ini ya, berlaku kita akan bincangkan dengan seterusnya. Ya. Baiklah cuba lihat ini adalah rajah yang menunjukkan uh, apa dia pasaran yang uh, anjal ya permintaan yang anjal kerana ianya adalah landai ataupun kita akan lihat perubahan uh, harga uh, ya lebih kecil daripada perubahan kuantiti yang diminta Okey boleh di sini Okay, kita lihat tadi apabila kita mengatakan bahawa jika kerajaan mengenakan cukai kepada pengeluar okay, ya, kita okay, kita buat catatan sedikit ya cukai kepada siapa tadi pengeluar ya iaitu firma maka ianya akan kesannya adalah dia meningkatkan apa dia meningkatkan kos pengeluaran ya kos pengeluaran ini menjadi mahal. Ha ya, menjadi mahal. Jadi besarlah yang ditanggung. Jadi apabila kos pengeluaran meningkat, apa tindakan pengeluar? Yes, good ya. Pengeluar ya, penawaran akan akan berkurangan, ya, akan dikurangkan. Jadi ini akan menyebabkan keluk ya, iaitu keluk apa dia? Uh, tak nampak tadi ya uh, cikgu naikkan sikit uh, sorry okay, ya iaitu keluk akan beralih dari SOSO ke S1 S1 okay, ya so kita lihat uh, di mana kita akan mengkaji keluk ni okey boleh okey kita share dari kita lihat ya dari segi keluk pula Oke, okay, pergerakan segi kelok. Kita lihat di sini. Tadi kita katakan bahawa kerajaan mengenakan cukai kepada firma. Jadi apabila kerajaan menggunakan cukai kepada firma, maka penawaran firma akan berkurangan. Apabila berkurangan, kelok penawaran akan beralih ke ke kiri. So dia akan beralih di sini. Jadi apabila dia beralih di sini, kita akan dapat kawasan. Ha ya, yeah. kita akan dapat ah uh, yang putus-putus ni kita buat. Okay, kita akan dapat di sini ya. Okey, jadi bagaimana nak uh, nak melihatnya? Okey, di sini. Beban cukai yang di atas sini adalah beban cukai kepada pengguna iaitu daripada harga PO dia akan kepada P1 ni ya, kawasan beban cukai ya, ke E1 ke A. So, kita petakkan dia. Jadi apabila kita petakkan dia dan kita lihat pula yang bawah ini adalah beban cukai kepada pengguna luar. So kita lihat pula pada pengeluar bagaimana pula dengan pengeluar. So kita plotkan ya daripada C ke PO ke A dan ke B. Nampak? Dapat petak yang ni. Jadi dapat petak yang ni, yang ini adalah mana yang lebih besar? Yes, beban kepada pengeluar adalah lebih besar berbanding dengan beban cukai kepada pengguna jika permintaan itu adalah permintaan anjal. Okey, daripada situ boleh dapat ya ok lihat di sini seperti yang kita telah bincangkan iaitu dengan uh, berdasarkan rajah 3 ini dengan cukai per unit ialah sebanyak e, E1B ya yeah? ini adalah cukai per unit sebanyak E1B okey ya yeah? ni dia cukai per unit jumlah cukai pada Q1 ialah apa dia ha ya yeah? uh, ialah P1 E1 P1 E1 kemudian B C. Ini adalah jumlah cukai, ya. Yeah. Jumlah cukai per unit adalah E1B. Ini dia. Boleh? Okey. Beban cukai kepada pengguna kita telah uh, bincangkan tadi adalah sebanyak mana? PO B1 E1A. Okey, ni yang berlesen kawasan purple itu. Bagaimana uh, beban cukai kepada pengeluar adalah sebanyak CPO P1, E1. Ya. Okay. A. Ya. Okay, yeah. Ah, sorry. C, P, O, A, B. Ah, terkilaf ni ya. Yeah. Okey, nampak situ? Boleh? Ni, garisan uh, kawasan hijau. Okey, bagi kalau permintaan anjal, beban cukai, apa kita boleh katakan bahawa beban cukai pada pengeluar adalah lebih besar daripada beban cukai kepada pengguna jika dekat dia tanya uh, cukai per unit uh, cukai per unit yang ni E1 B okay, ya jumlah cukai ni dia jumlah cukai semua ni okey so ini ada uh, iaitu ini adalah bahagian untuk uh, pengguna ini adalah bahagian untuk pengeluar okey bagaimana pula jika permintaan tak anjal okey ya dan kesan cukainya bagaimana okey jika itu yang berlaku kita akan lihat kita akan tengok sebaliknya ya apabila kita plotkan uh, apa ni kelok okay, kita tahu bahawa jika beban cukai dikenakan kepada pengeluar ya yeah. so macam yang tadi juga ya yeah. okey kerajaan mengenakan apa dia cukai kepada cukai kepada pengeluar okey yeah. so apa yang berlaku adalah uh, kos pengeluaran sama juga pengeluaran akan jadi Mahal. Okey. Apabila itu yang berlaku bagaimana kesannya? Kesannya adalah penawaran akan dikurangkan. Ya. Yeah. Penawaran akan dikurangkan. Jika penawaran akan dikurangkan maka kelok akan beralih. Kelok penawaran akan beralih dari so ke S1-S1. Okey. So kita lihat daripada kelok di sini. Okey ya. Yeah. Ini yang berlaku. Yang pertama adalah ini dia. Ini adalah kelok keseimbangan pasaran. Okay. Dan kalau permintaan tak anjal, kelo adalah lebih berbentuk curam. Okay. Yeah. Jadi apa yang kita lihat di sini adalah jika berlaku sedemikian, ya, pergerakan daripada ini adalah yang asal. Okay. Yeah. Kemudian beralih pada S1 maka terbentuklah keseimbangan yang baru di sini. Dan kita gariskan di sini, plotkan yang baru. Okay. Yeah. Jadi kita akan perolehi kawasan. Ya. Yeah. Kawasan yang petak sebenarnya dari awal yang kita. Ini yang besar sebenarnya. Kawasan yang besar ni. Ya? Dan kemudian kita ada lagi satu. Ya? Okey, boleh di situ. Baiklah Mac uh, seperti kita bincangkan tadi, a uh, cukai per unit adalah di sini. E1 ke B, ya. Ni ditandakan, kita tandakan A B C. Ya, kita tandukan Okay, so ini apa? Ini adalah kawasan apa tadi? Ha, ini adalah beban cukai kepada pengguna. Atasnya adalah pengguna. Okay, ya. Jadi, PO, P1, E1, A. Ini adalah beban cukai kepada pengguna. Manakala yang selebihnya itu, ha, ya, selebihnya yang mana? Okay, yang ini. Okay, ya. Ini adalah beban cukai kepada penge, pengeluar. Okey, kita nampak di sini. Ha ya. Yeah. Jadi sekarang kita boleh katakan bahawa beban cukai kepada uh, apa ni? Beban cukai pengeluar adalah kurang daripada beban cukai kepada pengguna. Boleh dapat situ ya? Yeah. Okey, kita lihat di situ berdasarkan rajah 4 yang ni yang telah uh, kita tunjuk tadi, kita bincang tadi. Dengan cukai per unit adalah sebanyak E1B. Ha, yeah. E1 B. Ha ya, E1 B. Ini adalah cukai per unit. Jumlah cukai adalah ni dia. Ya. Jumlah cukai ialah P1 ni semualah. Ha ya. P1, E1, B, C. Ini adalah jumlah cukai. Ya. Tapi berdasarkan jumlah cukai ini, berapa pula cukai kepada pengeluar dan juga uh, cukai kepada pengguna? Okey, cukai kepada pengguna adalah sebanyak yang telah dilorikkan dengan warna purple yang di atas ni. Boleh? Okey ya. Kemudian cukai kepada pengeluar pula adalah yang di bawah ni C P O A B boleh nampak di situ, okay. So kita uh, kita boleh uh, memberi kesimpulan di sini bahawa jika permintaan tak anjal, maka beban cukai pengeluar adalah lebih kecil daripada beban cukai pengguna. Okay, mudah ya? Dah dapat di situ konsepnya. Okey, ringkasan daripada apa yang telah kita bincangkan ialah Firma menentukan perubahan harga bagi tujuan memaksimumkan hasil. Jika keanjalan harga permintaan anjal, jadi tindakan firma adalah turunkan harga untuk dapat hasil yang maksimum. Ini telah kita tunjukkan kelok ini pada awal perbincangan tadi ya. iaitu kita turunkan hasil ini dia akan menyebabkan uh, pengurangan hasil dan pertambahan hasil ya. Jika kita turunkan hasil sebenarnya kita akan dapat hasil yang maksimum. Okey ya. Manakala keanjalan harga permintaan tak anjal, firma akan naikkan harga iaitu untuk hasil yang maksimum. Okey ya. Mana ni kita lihat ini berlaku pengurangan, ini berlaku pertambahan, boleh? Ha ya. Kalau yang sini berbeza pula. Ini adalah kawasan pengurangan hasil, ini adalah kawasan pertambahan hasil. Ya. Itu juga yang di sini. Ini adalah kawasan Pengurangan hasil. Ini adalah kawasan pertambahan hasil. Kita lihat mana anak panah itu pergi. Ya, mana yang lebih besar. Ya, okey. Boleh di situ. Okey, ini setakat ini video PDP Cikgu untuk apa ni? Bagaimana apa ni? keanjalan harga permintaan memberi kesan ya kepada hasil dan tindakan kepentingannya kepada kerajaan, firma dan kita sendiri sebagai pengeluar eh sebagai pengguna. Boleh ya di situ. Okey, jangan lupa banyak lagi video-video yang telah terhasil sebelum ni boleh tengoklah ya, boleh subscribe dan boleh share dengan rakan-rakan semua. Okey, dadah.